Pagi ni 8.20 sini. Ada? Ada. Allah. Dah macam diri dah boleh. Allah. Allah. Wujubul qiyami nafsi, wujubul wahdaniyah, wujubul qudrati, mesti iradah, ilmu sama basar kalam habis. Sampailah 20. Itu maksud dalam beriman kepada Allah. Istihalatul adami, tentu tak ada. Tentu tak binasa, tentu tidak ada mula. Siapa hak 20 mustahil tu pun kita mengaku kata tak. Dan haruf satu, apa dia? Mengadakan makhluk ataupun tidak mengadakan makhluk. Di sebagai kak. Alhamdulillah. Baik. Jadi sebelum pada berhenti, ada dua tiga omongan. Yang pertama, pada minggu hadapan kita akan buat semayang hajat di sini. Minggu depan hari Jumaat kita semayang hajat di sini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. InsyaAllah nanti kita sambung buku iman yang kedua pada minggu hadapan. Tapi di sisi kita Islam, kita hukum dengan orang Islam sebab dia semayang tak. Tapi di sisi Allah, kafir mana kalau mati dengan itu hukum. Yang sedap ni memang kan. Nak ayak kemin ni. Dah dia tahu dah. Saya dah ajak dah. Dia tahu dah. Kata Pak Yah ni. Ni, benda-benda. Dah pulang lah dah dia. Mana? Tu. Tu dah pulang lah dia. Ni dah pulang lah dia. Mana? Aduk eh. Tu dia bawa pulang. Ya. Atas kemin lagi ni. Oh, kata mari. Pak Yah suruh mari. Mari. Okay.